susu, minum kuat. Okay, so today we're working on this place, Iswara, as usual lah, working on his car. Okay. So today we're doing something necessary, which is the front brakes. We're going to service the front brakes and also change the brake pads. So we've already done one side, as you can see. Satu bahagian dah settle. Ini bahagian yang kedua kita nak mulakan. Yeah, as you can see, his brake pads are really thin. There's only about 2mm left, which is not recommended. The new brake pads is, there's a thickness of 1cm, so 10mm. That is by Proton. The spec is by Proton. Right? Okay. Dari tu dah settle semua. Reverse, double ding, antenna. Sekarang, kita teruskan dengan necessary items. Barang yang perlu, paling penting, menukar brake pad. Changing the brake pad. We're also going to be changing the brake hose and bleeding the system. And then brake pin. Brake pins also. Okay. Because we see that the wear is uneven on the brake pads. One side is thicker than the other. So it's not... So we're going to change the pin. Yeah. Pin pun akan ditukar. Barang lainnya pun. Brake cleaner. Brake cleaner. Brake fluid. Brake fluid. Shims. Shim pun. To be honest, ini pun kita beli kat kedai potong. Sebab asalnya tak ada. So orang lama the... tak orang lama yang tukar brake pad dia dah rembat I punya shim. Foreman dah rembat shim I. Okey. So sendiri okay. Tukar. Alright, so that's it. Let's right. Jom kita teruskan. Okay. Before this. Setiap kereta suara, kalau beli kereta suara mesti dapat benda ni untuk tahan bila jack kereta. So, kereta tak mengundur ke belakang. Alright. Tune. Next. Kita prepare benda yang perlu. Satu. Dua. Tayar selalu kat bawah. Safety reason. And the safety reason is? Kereta tak jatuh. Kalau kereta drop daripada jack sini eh, tayar yang halang arm. So arm tak cedera ataupun tayar rumah ni tak pecah lah. Okay. Senang kita jack balik kereta. Sekarang kita nak buka slide pin dulu. Okay. Size 17. Bawah 17. Okay, baik. Alright. Alright. Satu nipis, satu tebal. Okay guys, dah buka eh. Masalah dengan sini, yang cakap foreman ataupun ke tempat workshop yang pergi tukar, dia rembat air punya shim. Tak ada shim eh. Kiri kanan tak ada shim. Belakang dan luar dan dalam. So kena cari lah. Shim tak jual dekat spare part, so kena pergi kat potong kereta. Kalau satu tebal, satu nipis, masalah pin. Okay, kita akan check. Tu hose pun kita akan tukar ni. Right. Okay. Banyak benda, nanti kita akan teruskan. Okay, piston. Ini dia panggil dust cover ni. Okay, dust cover pun nampak reput. Crack. Ada crack-crack lah. Okay, so piston akan, pun dah karat. So dalam pun kita tak tahu macam mana. So kita akan buka ni, kita akan servis ni. Tukar beli sekali. Right. Okay, kita teruskan dengan projek.
settlekan, keluarkan barang ni dulu. Kita nak keluarkan brake caliper ni. Alright. Ini dia sini. Next. Berapa ada tu? Kita tak nak minyak tuang kat lantai. Minyak brake flip-flip ni. Alright. So, biasa, if you don't change the brake hose, you should not let it hang lah. So, berat dia akan tarik the brake hose lah. Okay. Oh, brake hose ni pendek. Kau tidak boleh gantung-gantung letak ni. Don't stretch it lah. Tapi kita nak tukar brake hose, so tak kisahlah. Alright. Next step is take out piston. Sekarang kita nak keluarkan piston ni. So, cara nak keluarkan ni bukannya tarik. Kita pump dari dalam. Kita tekan brake. Alright. Okay. Okay, kita keluarkan clip dulu. Ya, buka brake hose. Brake hose tak keluarkan. Okay. Ui. Dah spray WD-40 kan. So most of the nuts will be tight, so better to spray some WD-40 or similar. Apa yang boleh luskan nut ni. Right. Alright. Okay. Kita cuci dengan air dulu. Sebenarnya tak boleh cuci dengan air pun. Tapi kita ada brake cleaner dia. Apa benda ni? For now we use water, but later we have to blow dry it and then put some brake cleaner onto this. Okay guys, tadi dah bersihkan. Cuci dengan air. Okay. Lepas tu kita tiup angin, keringkan balik. Tu kita akan cuci dengan ni. Okay, brake cleaner. So untuk cuci semua ni, kita buat balik. So benda ni dah cuci, masih lagi berkarat dekat sini. Licin tapi karat lah. Patut tukar. Patut tukar kalau boleh tukar satu set ni lah. Sebab sementara ni ekonomi down. So kita pakai apa yang boleh buat. Kita pakai apa yang boleh pakai di sini. Piston okey lagi. Piston dah settle. Okay. Ni holder. Holder dia ni lembut lagi. Kami nak tukar kan? Nak tukar. Ni pun ni okey, ni keras. Tapi nanti kita tunjuk cara nak masukkan. Alright. Buka senang. Oh, karat. Bagus lagi tapi rasanya baik tukar yang baru sebab dah beli satu set kan. Okey. Ni untuk ni. Okey, lock. Okey. Ini pula. Ini bukan senang ni. Okey. Baik. Cuma ni nak keluarkan ni jangan ni. Oh. Slow-slow, jangan ni. Jangan rosakkan rubber. Okey, dah. Baik, ni tengok. Okey. Cara nak masukkan, kita boleh guna ni. Dust cover pin ni masuk sini. Okey. Masuk sini, kita boleh ketuk. Okey. Okey. Dah. Baik, tolak balik belakang.
tarik sikit. Jangan tarik banyak. Aku ya. Okey. Dah. Keras lagi. Fresh baru. Right. Right. Okay, kalau boleh guna benda yang lebih panjang. Kenapa saya tak pakai skru? Sebab skru tebal. Nak masuk nanti nak paksa, takut koyak. Ni tajam lagi ni sebelah sini. Saya tak nak buat macam tu. So kita guna yang ni untuk tolak ya. Tolakkan separuh, then yang ni kalau dapat besi tumpul tekan ketuk. Okey, kita nak masuk brake hose. Ni brake hose yang baru. Beza brake hose baru dengan lama ni je. Thread nut ni panjang satu. Okey, satu pendek. Ini tak penting sebenarnya. Janji masuk. Alright. Okey, size 17. Aku sangat yes. Ya, yeah, not too tight. Okey. Baik, aku tak sangat. Alright. Sekarang dia akan pasang tali kat kaliper sana. Ini satu set ni. Piston dah settle, rubber dah settle. Okey. Dan kita nak pasang balik. Jom kita pasang. Okey. Guys. Pekos dah pasang. Sebab yang susah. Bab ni kita tak boleh buat rakaman sebab kita kerja dua orang. Nak kata pakai tripod nanti tak tahu mana nak letak. Letak kamera tak boleh. So, rubber dah pasang untuk pin. Okay. Pin baru. Pin baru semua. Ni boleh tengok sini. Kilat. Kilat. Pin baru. Alright. Brake pad pun dah tukar. Ya, nak sentuh brake pad. Haa tu. Brake pad dah tukar. Haa, jangan sentuh brake pad. Haa, brake pad jangan sentuh. Bahaya. Okay. Ni. Settle. Kalau brake pad, brake disc ada minyak, kesan minyak kat sini, brake pun tak guna. So, kita keringkan. Sekarang, kita nak nak masuk waktu makan, lunch time. Kita nak makan dulu, habis lunch, kita sambung. Sekarang, lepas lunch, balik, ingat nak buat video lagi sekali. Separuhnya, patutnya nak pasang tayar. Tapi kita dah settle pasang tayar, tak dapat dirakam. Disebabkan hujan, kita just settle cepat-cepat. So, sekarang kita nak test drive. Dah habis buang angin semua. Okey, buang minyak yang kotor, minyak brake yang kotor, isi balik yang baru, buang angin. Sekarang kita nak test drive, nak tengok cengkaman brake tersebut. Okey guys, kita test brake ya. Okey lah, works. Okey lah. Boleh. Okey, tak tarik ke kiri, tak tarik ke kanan. Steady. Cuma kita nak tahu lama kelamaan macam mana kan. Nah, tapi semuanya perfect. So sekarang selesai bahagian brake. Akan datang kita akan buat lagi tentang kereta suara. Suspension eh? Suara. Oh ya. Saya punya suara. Suara ada satu lagi. Ada suspension lagi. Kita ada lagi nak buat apa? Grounding cable. Cable. Tapi tak confirm, apa-apa tak confirm. Kita tak tahu mana yang kita buat dulu. Mungkin cakap lain, buatnya lain. Okay. Alright, bye.